pengenalan kepada pasaran kewangan. Dalam video ini Anda akan belajar apa itu dagangan, pasaran forex, pasaran equity, pasaran komoditi, dan pasaran derivatif. Dagangan bermula sejak dari zaman silam. Ia wujud sejak zaman manusia melukis di dinding gua dan menyadari bahwa mata panah boleh ditukar untuk mendapatkan bahan lukisan. 10.000 tahun sebelum Masehi, menukar daun pokok koko dengan batu berkilat adalah norma sebagaimana kita menjual kereta untuk mendapat duit pada hari ini. Sejak barangan mula ditukarkan di antara individu ribuan tahun dahulu, dagangan menjadi satu cara yang baik untuk menghasilkan keuntungan. Semua benda mula didagangkan, hartanah, lembu, gula, kapas, emas, minyak, makanan, pakaian, teknologi, dan juga seni. Kini, dagangan wang juga boleh dilakukan. Bukan itu sahaja, sesiapa sahaja boleh melakukan secara online, pada bila-bila masa dan tanpa mengira tempat. Pasaran kewangan ialah tempat di mana aset kewangan seperti saham, bond, mata wang, dan komoditi didagangkan. Sesetengah individu berdagang kerana mereka menjangka untuk mendapatkan keuntungan dalam pelaburan. Mereka dan individu sebegini dikenali sebagai spekulator. Spekulator menjangka pergerakan harga dan berdagang untuk mendapatkan keuntungan dengan membeli pada harga rendah dan menjual pada harga tinggi. Sesetengah individu pula ingin berdagang untuk mengurus risiko dan mereka ini disebut sebagai hedger. Hedger berdagang untuk melindungi aset yang dimiliki sebagaimana seorang peladang yang menjual hasil tanamannya sebelum musim menuai tiba. Selain daripada berdagang untuk menyimpan, mengurus risiko dan spekulasi, ada juga individu yang berdagang kerana mereka menganggapnya sebagai satu pekerjaan yang mencabar. Dagangan kewangan di seluruh dunia dilakukan di bursa berpusat yang dikawal selia atau melalui counter OTC. Pasaran exchange traded beroperasi melalui bursa berpusat seperti bursa saham atau niaga hadapan seperti bursa saham New York (NYSE), bursa saham London (LSE), bursa saham Tokyo (TSE), dan lain-lain bursa di seluruh dunia. Pasaran melalui counter OTC ialah pasaran tidak berpusat yang dibentuk dari rangkaian peniaga berbeza yang bersaing untuk menghubungkan penjual dan pembeli. Dalam pasaran melalui counter OTC, peniaga bertindak sebagai penggerak pasaran dengan menyetakan harga untuk mereka membeli dan menjual sesuatu security atau mata wang. Selain dagangan melalui counter OTC atau di bursa, pasaran kewangan juga dibahagikan mengikut jenis sekuriti yang didagangkan seperti pasaran tukaran mata wang asing atau forex, di mana Anda boleh membeli dan menjual mata wang seperti euro dan dolar. Pasaran saham atau equity, di mana Anda boleh membeli dan menjual saham syarikat seperti Apple, Facebook, dan Alibaba. Pasaran komoditi, di mana Anda boleh membeli dan menjual komoditi seperti emas, minyak, biji rin, gula, dan juga jus oranye sejuk beku. Pasaran bond atau pendapatan tetap, di mana Anda boleh meminjamkan wang kepada kerajaan atau syarikat. Pasaran derivatif, di mana Anda boleh berdagang kontrak kewangan yang dinilai mengikut aset pendasar dari 4 pasaran di atas. Pasaran tukaran asing atau forex ialah pasaran kewangan di mana mata wang didagangkan atau ditukar antara satu sama lain. Ia merupakan pasaran yang terbesar di dunia dengan jumlah purata melebihi $5 triliun sehari dan dibuka 24 jam sehari, 5 hari seminggu pada hari Isnin hingga Jumaat. Pasaran tukaran asing ialah pasaran melalui counter OTC
yang digunakan oleh individu, institusi keuangan, perniagaan, kerajaan dan lain-lain agensi. Transaksi tukaran asing berlaku disebabkan oleh dagangan antara bangsa, pelancongan, pinjaman dan spekulasi. Hari ini, kebanyakan mata wang diampungkan dan harganya ditentukan berdasarkan penawaran dan permintaan mata wang tersebut. Pasaran equity atau pasaran saham ialah tempat di mana saham atau stok didagangkan. Saham ialah aset kewangan yang memberikan bukti pemilikan dalam syarikat dan justru itu bahagian daripada keuntungan syarikat. Saham syarikat senarai awam seperti Apple dan IBM didagangkan di bursa saham seperti Bursa Saham New York. Jika syarikat sedang membuat keuntungan dan dijangka menghasilkan lebih banyak keuntungan pada masa akan datang, harga saham tersebut akan meningkat kerana lebih ramai individu yang ingin memiliki sebahagian daripada syarikat tersebut. Jika syarikat tidak membuat keuntungan dan dijangka tidak akan menghasilkan keuntungan pada masa hadapan, sahamnya akan jatuh kerana seseorang tidak lagi mahu memegang saham tersebut dan memilih untuk memegang saham yang lain. Pasaran komoditi ialah tempat di mana bahan mentah didagangkan. Ia terbahagi kepada tiga sektor utama. Komoditi agriculture, biji rin, bahan makanan seperti jagung dan soya, kapas, serta daging dan haiwan ternakan seperti lembu. Komoditi tenaga, minyak mentah, Brent, etanol, gas asli dan propana. Komoditi logam. Logam industri seperti tembaga, plumbung dan zinc serta logam berharga seperti emas dan perak. Pasaran bond atau pendapatan tetap ialah tempat di mana pelabur dan pedagang-pedagang sekuriti hutang. Ia adalah pasaran di mana peminjam mempunyai kekurangan tunai dan bertemu dengan pelabur yang mempunyai lebihan tunai. Pengeluar utama bond adalah kerajaan. Institusi berkaitan kerajaan seperti Majlis Perbandaran dan syarikat seperti IBM. Sekuriti hutang adalah seperti pinjaman bank, bond kerajaan, bond korporat dan juga lain-lain sekuriti. Apabila anda membeli bond, anda meminjamkan duit kepada pengeluar bond dan mereka berjanji untuk membayar semula jumlah penuh termasuk faedah di masa hadapan. Sebuah bandar boleh menjual bond untuk mendapatkan wang untuk membina jambatan, manakala syarikat seperti America Airlines boleh mengeluarkan bond untuk membeli kapal terbang baru. Derivatif ialah instrumen yang bergantung kepada nilai instrumen lain yang disebut sebagai aset pendasar. Sebagai contoh, derivatif minyak mendapat nilainya dari nilai minyak dalam pasaran minyak. Derivatif terbahagi kepada dua kategori mengikut aset di mana nilai derivatif disandarkan. Derivatif komoditi terhasil daripada komoditi. Kontrak tenaga mendapat nilai daripada komoditi tenaga seperti minyak dan gas. Derivatif kewangan terhasil daripada instrumen kewangan. Kontrak indeks dan saham mendapat nilai daripada indeks dan saham pendasar. Terdapat beberapa jenis derivatif dan antara yang kerap didengar adalah niaga hadapan, option dan kontrak perbezaan, CFD. Niaga hadapan. Kontrak standard untuk membeli atau menjual aset pada harga yang telah ditetapkan di waktu spesifik pada masa hadapan. Option. Kontrak yang memberikan pemilik hak untuk membeli option call atau menjual option put, security pada harga tertentu. Kontrak perbezaan CFD, satu kontrak derivatif yang digunakan sebagai alat spekulatif terhadap perubahan dalam nilai aset pendasar. Derivatif kewangan mempunyai banyak kelebihan seperti dagangan margin, membuat transaksi jual dan beli serta sebahagian daripadanya dikecualikan daripada cukai.
Dagangan berasaskan margin boleh meningkatkan potensi keuntungan tetapi turut meningkatkan risiko kerugian. Oleh itu, pedagang mesti menggunakannya dengan bijak dan harus sentiasa ingat peraturan paling utama dalam pelaburan, yaitu semakin tinggi risiko, semakin tinggi pulangan yang diterima. Dalam video yang seterusnya, kami akan menjelaskan tentang forex. Terima kasih kerana menonton!